Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ni saya nak buat additional apa tu video lah, sebab semalam kita ada masalah sikit tentang apa yang awak tak nampak bawah tu kan. So hari ni saya nak cerita berkenaan dengan VLOOKUP. Okay, VLOOKUP ni adalah kita nak cari nilai dalam keadaan vertical. Okay, so macam mana cara dia. Okay, contoh eh, kita jadikan ID ni sebagai tempat untuk dia letak nilai, dan kita akan gunakan branch sebagai output atau result lah. So macam mana kita nak buat? So kat sebelah ni kita letak sama dengan, kita letak VLOOKUP. Okay, tu buka kurungan. Okay, lookup value ni kita akan klik dekat ID ni lah, sebelah ID ni, sebab kita nak letak nilai kat situ. And then table array dia kita akan ambil daripada ID sampailah ke 54,000 ni. Okay, column index number ni kita akan cari column yang mana kita nak letak lah. Tapi memandangkan kita nak cari branch, so kita akan letak column yang ketiga. Okay, and then kita letak false lah. Okay, false, then enter. Okay, ni kita tak nampak lagi kan. Okay, so ID dia kita letak contoh 4. So kita tengok orang yang kerja ID 4, dia akan ada branch di Georgetown, atau 2 di Kuantan, atau 6 di Melaka. Okay, ini adalah VLOOKUP. Okay, alright, kalau HLOOKUP pula dalam keadaan horizontal, iaitu melintang. Okay, kat melintang ni kita akan contoh eh, saya letak nama. Okay, name Ali Abu Ben. Okay, katakanlah kita assume dia by bulan lah, Januari, Februari, Mac, April. Okay, ni record dia pergi apa, rekod berapa dia punya pungutan lah. Okay, 2500. Okay, contohlah. Okay, letak je lah apa-apa nilai. Okay, kalau untuk HLOOKUP ni dia nak cari nilai dalam keadaan melintang eh. So kat sini saya akan gunakan attribute name untuk kita letak. Dan result dia adalah kita cari pada bulan March. Okay, so macam mana kita nak buat? Kita buat macam biasalah, sama dengan tu HLOOKUP. Okay, buka. So value dia kat di sini. Okay, sebab kita nak letak kan, nak letak nilai, and then kita tarik. Okay, raw index kita akan ambil disebabkan bulan March, kita akan kira 1, 2, 3, 4. So raw yang keempat, and then false. Okay, lepas tu kita enter. Okay, disebabkan tak ada nama ni lagi kan, so kita tulis Ali. So Ali pada bulan Mac dia dapat 1000. Okey, kalau Abu 1200, kalau Ben dia dapat 6500. Itulah perbezaan antara VLOOKUP dengan HLOOKUP. Okey. So untuk graf atau untuk apa, untuk chart, okey. So saya ulang balik. Okey, kalau chart kita tarik apa tu kandungan yang ada dalam ni lah, dalam table ni, untuk kita convert dia daripada chart. Ok, lepas tu kita pergi ini pilihan-pilihan chart lah yang awak nak. Okay, biasanya kita pakai column chart, pie chart. Ok, line chart ni jarang lah. Ok, kalau yang baru punya, yang Excel yang terbaru, so dia ada recommendation chart lah. Ok, kat sini kita boleh tengok lah. Ok, so saya ambil satu lah. Okay, profit. Ok,
Okay, kat sini ada banyak attribute kan. So kat sini kita boleh buang attribute yang kita tak perlukan. Okay, kat mana kita nak ambil, kita right click, kita pergi ke select data. Okay, kita nak attribute. Nama dan branch saja. Okey. Sekejap eh. Saya tak jadi pula ni. Okey, kita select data sekejap. Dan data, okay, select data. Y value ni kita ambil profit. Okay, data range kita ambil nama lah. Okay, okay, still lagi ada eh. Ni sebab Mac OS ni. Sekejap, switch color. My Siri horizontal. Sekejap eh. Okay, ni kita boleh tukar lah. Okay, dia punya apa, kita boleh select dia punya nilai dia. So keluar profit. Okay, dan kalau kita scroll ni, kita akan tengok dia ada nama lah. Cuma kat sini dia tak tulis lah. Okay, mungkin kita boleh besarkan sikit. Okay, cuma kita boleh tengok lagi. Kita boleh buat column chart ke, line chart ke. Okay, select data ni, kalau yang versi Windows, dia lagi mudah lah berbanding Mac ni. Ok, ni sekadar orang kata nak bagi pendedahan pada awak. Macam ni lah kalau kita nak transfer chart ni lah. Ok, atau kalau tu, kita boleh delete dulu. Ok, kita cuba try select 2 dulu. Ok, lepas tu kita pergi ke recommendation chart. Oh, tak boleh. Okay, cuba try. Okay, so kita boleh tengok dari segi orang kata nilai tu dan berapa yang kita dapat untuk apa, boleh kita buat analisa untuk graf kita ni lah. Lepas tu yang ni kat sini kita boleh tukar dia punya tajuk dia. Okay, profit. Inilah sebut sedikit ringkas berkenaan dengan chart dalam Excel lah. Okay, so kat sini saya dah tunjuk VLOOKUP dengan HLOOKUP tambahan daripada yang semalam, and then the graph lah. So kalau ada perkara-perkara berbangkit untuk perkara-perkara lain, so nanti awak boleh jumpa saya. Okay, itu sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum.